Tersebutlah kisah 3 orang sahabat yang bernama Candy, Buyung, dan Awang yang sedang mengembara. Mereka membawa bekal makanan seperti beras, daging, susu, dan buah-buahan. Apabila penat berjalan, mereka berhenti dan memasak makanan. Jika bertemu kampung, mereka akan singgah membeli makanan untuk dibuat bekal dalam perjalanan. Pada suatu hari, mereka tiba di kawasan hutan tebal. Di kawasan itu, mereka tidak bertemu dusun atau kampung. Mereka berhenti dan berehat di bawah sebatang pokok ara yang rindang. Bekalan makanan pula sudah habis. Ketiga sahabat ini sangat lapar. "Hai, kalau ada nasi sekawah, aku akan habiskan seorang." Tiba-tiba Kendi mengeluh. Dia mengurut-urut perutnya yang lapar. Badannya disandarkan ke perdu pokok ara. "Kalau lapar begini, ayam panggang 10 ekor pun bisa saya habiskan," kata Buyung pula. "Janganlah kamu berdua tamak sangat dan bercakap besar pula. Aku pun lapar juga. Bagi saya, kalau ada nasi sepinggan sudah cukup," Awang bersuara. Hahaha. Kendi dan Buyung tertawa mendengar kata-kata Awang. "Dengan nasi sepinggan, mana yang bisa kenyang? Perut kita tersangatlah lapar," ejek Kendi. Buyung mengangguk tanda bersetuju dengan pendapat Kendi. Percakapan mereka didengar oleh pokok ara. Pokok ara bersimpati apabila mendengar keluhan ketiga pengembara tersebut. Ketiga pengembara tersebut lalu menggugurkan 3 helai daun. Kendi, Buyung, dan Awang mendengar bunyi seperti benda terjatuh. Mereka segera mencari benda-benda tersebut di celah-celah semak, masing-masing menuju ke arah yang berlainan. "Ada nasi sekawah!" Candy berteriak keheranan. Dia menghadapi sekawah nasi yang masih beruap. Tanpa pikir panjang, lalu dia menyuap nasi itu dengan lahapnya. "Ayam panggang 10 ekor! Wah, sedapnya!" Tiba-tiba Buyung berbicara, serta-merta meleleh air liurnya. Seleranya terbuka. Dengan pantas dia mengambil ayam yang paling besar, lalu makan dengan gelojahnya. Melihat Candy dan Buyung sudah mendapat makanan, Awang semakin pantas meredah semak. Ketika Awang menyelak daun kelembak, dia terlihat sepinggan nasi berlauk yang terhidang. Awang tersenyum dan merasa syukur karena mendapat rezeki. Awang makan dengan tenang. Awang berehat semula di bawah pokok ara sambil mengamati Kendi dan Buyung yang sedang meratakan makanannya. "Oh," Candy sendawa, perutnya amat kenyang. Nasi di dalam kawah masih banyak. Dia tidak mampu menghabiskan nasi itu. "Kenapa kamu tidak habiskan kami?" Tiba-tiba nasi di dalam kawah itu bertanya kepada Candy. "Aku sudah kenyang," jawab Candy. "Bukankah kamu telah berjanji akan menghabiskan kami sekawah?" tanya nasi itu lagi. "Tapi perut aku sudah kenyang," jawab Candy. Kawah itu mengecup kepala Candy dan nasi-nasi itu menggigiti tubuh Candy. Candy meminta-minta tolong. Buyung juga kekenyangan. Dia hanya bisa menghabiskan 1 ayam saja. 9 ekor ayam lagi terbiar di tempat. Karena terlalu banyak makan, tekaknya terasa logak melihat kaki ayam-ayam panggang itu. Dia merasa muak dan hendak muntah. Buyung segera mencampakkan ayam-ayam itu ke dalam semak. "Kenapa kamu tidak habiskan kami?" Tiba-tiba
tanya ayam-ayam panggang itu. "Saya sudah kenyang," kata Buyung. "Makan seekor pun perut kenyang," katanya lagi. Tiba-tiba muncul 9 ekor ayam jantan dari celah-celah semak di kawasan itu. Mereka muncul ke arah Buyung. Ayam-ayam itu mematuk dan menggetak tubuh Buyung. Buyung melompat-lompat sambil meminta tolong. Awang bagaikan mimpi melihat gelagat rekan-rekannya. Kendi terpekik dan tidak tertolong. Buyung pula melompat-lompat dan berguling-guling di atas tanah. Awang tidak bisa berbuat apa-apa. Dia seperti terpakau melihat kejadian itu. Akhirnya, Kendi dan Buyung mati. Tinggallah Awang seorang diri. Dia meneruskan kembali perjalanannya. Sebelum berangkat, Awang mengambil nasi pinggan yang telah bersih. Sebutir nasi pun tidak bersisa di dalam pinggan itu. Pinggan ini akan mengingatkan aku supaya jangan sombong dan tamak. Makan biarlah berpada-pada dan tidak mubazir, kata Awang, lalu beredar meninggalkan tempat tersebut.